Hello friends, welcome back to my channel. If you're new here, I would glad to encourage you to subscribe for more upcoming recipe videos. Untuk video kali ini, saya ingin kongsikan resepi kudapan yang senang dan sedap, iaitu Cekodok Pisang Rangup atau dikenali sebagai Crispy Banana Fritters. Jom kita mulakan. Ini adalah bahan-bahan yang diperlukan. Pertama sekali, lenyapkan pisang dan esen vanila sehingga halus di dalam mangkuk besar. Kemudian tambahkan kesemua bahan-bahan kering itu ke dalam mangkuk dan gaus sekata. Seterusnya, tutupkan mangkuk itu dan biarkan adunan itu untuk 5 minit. Ini untuk rehatkan gluten supaya cokodok pisang itu akan menjadi gebu dan lembut. Panaskan minyak dalam kuali. Dengan menggunakan 2 sudu, perlahan sendukkan adunan pisang itu ke dalam minyak yang panas. Ingat, buka api sederhana supaya cokodok tidak hangus dan intinya akan masak. Keluarkan cokodok pisang rangup yang telah masak dengan menggunakan penapis. Dengar tak rangup tu? Hidangkan dan nikmati bersama orang yang anda sayangi. Rangup di luar, lembut di dalam. Terima kasih kawan-kawan sebab sudi luangkan masa dengan saya. Saya berharap anda akan mencuba resepi ini. Dan ini adalah video-video resepi yang telah dibuat naik oleh saya. Harap anda menikmatinya.